selesai untuk membincangkan. Okay. All right. Thank you. Thank you. Terima kasih. Nak tanya topik ni sikit. Semalam BN dan terutama Datuk Seri Najib post kat social media lah bahawa masa Datuk Seri Najib ucap di parlimen tiada menteri yang dalam parlimen mendengar ucapan beliau. Boleh boleh sikit tak? Well, saya fikir terserah pada menteri dan ahli parlimen untuk nak dengar atau tak dengar. Walaupun semuanya itu akan masuk dalam handset dan pegawai-pegawai yang hadir pun juga mungkin mencatatkan apa saja perkara yang ditimbulkan. Saya tak fikir itu jadi isu besar. Saya tak tahu kenapa mereka tak nak dengar. Dia dah selalu dengar kot. Jadi dah jebu zona, tak tahu apa cerita. Wallahualam, saya tak faham. Now the other thing is, actually, because it's on live, we can be in our respective offices and here. Yeah. That's what we do. I mean, even now here, we are all told what's happening. We're all around the country. We're all accessible. Even in certain areas of the in parliament, you can go at any time. It's live all around. It doesn't mean that you'll be in parliament, then in the August house to be there. I mean, biasa juga. Saya dah lama di parlimen. Kadang-kadang ada seorang di parlimen ucap tu tak ada orang dan dewan. You ucap berhari-hari. Anyway, that's okay. Okay. Kalau tak ada apa, terima kasih. Thank you. Yeah.